Okey, hai, salam sejahtera semua. Selamat datang ke GCI Motor. Alright, hari ini kita nak review sebuah Naked King, alright, daripada brand MV Agusta, daripada brand Itali, iaitu model Butale 800, alright, ABS punya. So motor ni datang dengan tahun 2013, register pun 2013, import baru. So harga jualan hanya RM26,500 sahaja. Deposit-nya selenanya 100, bulanan tu 400 lebih selama 7 tahun. Alright, motor ni actually sangat style dengan sangat hot lah, dengan lempar luxury. Sebab sebelum ni kalau korang beli baru, memang harga dia melampau tinggi. Alright, so ni dapat pakai second hand pun memang untung lah, untung pakai. Okay, jom tengok motor. First kali kita tengok pada atas, ada reverse CNC adjustable, MV Agusta, balance side mirror. Alright, handle grip pun MV Agusta original. Pakai Nissin punya caliper, original Nissin caliper. Alright, lain semua standard. USD upside down fork MV Agusta punya. Okay, Brembo punya caliper, brake caliper. Okay, dengan depan punya, depan belakang tayar pakai ini Pirelli. Pirelli Diabio Rosso IV. Okay, Corsa punya. Depan belakang tayar pun dekat 1,500. 95% lagi, baru tukar sahaja. Okay, ada siap dengan radiator guard. Ada fan slider MV Agusta. Lepas tu ada print punya, Brenter punya ini carbon resign punya body pan. Warna ni, warna wrapping eh. Ini dia macam putih, lepas tu dia macam rainbow sikit lah. Kalau asal pun warna silver, tapi ni wrapping ni lampau lagi lawa lah, macam kereta sport biasa pakai. Ini belakang semua carbon fiber, bukan stiker, ini carbon fiber ori eh. Carbon fiber. Okay, exhaust pun carbon fiber punya cover. Exhaust ni asal tapi dia dah operate. Bunyi dia memang sangat best, meletup-meletup. Nanti kita start engine. Pakai single arm. Okay, korang tengok jauh sikit. Pakai single arm. Alright, tayar belakang pun sama, 95% daripada Pirelli Diabio Rosso IV Corsa. Okay, belakang dia dah buang ekor lah. Pakai signal LED kecil, pakai nombor plate kecil, nampak lagi lawa. Alright, ada cruise shifter Rhino Jack. Rhino Jack punya cruise shifter. Okay, korang tengok mileage dia, hanya 37,000. Memang sangat-sangat low mileage. Okay, sekejap ah, korang tengok 37,500. Jom kita tengok mu engine dia. Alright, so mui dia memang sangat-sangat best lah, meletup-meletup. Kalau korang beli motor ni memang sangat berbaloi. Tahun 2013, MV Agusta Butale 800 ABS, hanya harga RM26,500 sahaja. Deposit serenianya 100, bulanan 400 lebih selama 7 tahun. So yang berminat boleh PM kita dengan tolong like and share kita punya video. See you guys next video. Bye-bye.